reaksi penduduk Sarawak terhadap penyerahan Sarawak kepada kerajaan British oleh Viner Group. Ini dinyatakan melalui apa dipanggil sebagai gerakan anti penyerahan. Pertama sekali, reaksi yang pertama daripada penduduk Sarawak adalah sebahagian daripada mereka, terutamanya orang Melayu, dengan jelas menyatakan tentangan mereka terhadap penyerahan Sarawak kepada British. Kedua, mereka telah menubuhkan pertubuhan ataupun persatuan ataupun pergerakan ini seperti Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, Pergerakan Pemuda Melayu dan Barisan Pemuda Sarawak. Okay. Sebagai reaksi mereka bahawa mereka tidak bersetuju dengan penjarahan tersebut. Jadi mereka menubuhkan persatuan ataupun pergerakan untuk menyatakan bantahan mereka. Mereka berpendapat dan mereka juga bersetuju bahawa perjuangan mereka adalah untuk memulihkan pemerintahan dinasti Bro dan seterusnya menuntut kemerdekaan Sarawak. Itu yang mereka perjuangkan. Jadi persatuan-persatuan Melayu ini telah mendapat juga sokongan daripada Persatuan Dayak Sarawak pada waktu itu. Jadi ini telah memberi lagi reaksi ini kepada penentangan atau pergerakan anti penjarahan ini. Okay, pergerakan atau pergerakan yang dimulakan oleh orang Melayu di Sarawak pada waktu itu mendapat sokongan daripada Persatuan Dayak Sarawak pada waktu itu dan juga membantah penjarahan Sarawak kepada kerajaan British. Reaksi juga jelas di kalangan pegawai-pegawai kerajaan yang atau pegawai-pegawai pemerintah awam yang merupakan tulang belakang yang menjadi pemimpin kepada gerakan-gerakan atau persatuan yang ditubuhkan ini. Okay, mereka telah menganjurkan apa yang dipanggil sebagai demonstrasi ini semasa upacara pelantikan Gabenor Sarawak yang pertama pada 32 Oktober tahun 1946. Okay, demonstrasi itu ada satu reaksi daripada penduduk Sarawak terhadap penyerahan Sarawak oleh Viner Group kepada British. Jadi sebagai tindak balasnya, British telah mengeluarkan perkeliling nombor 9 pada Disember 1946 yang melarang pegawai-pegawai awam menyertai gerakan anti penjarahan. Okay, akibat daripada tindakan British, sekali lagi berlaku reaksi daripada penduduk Sarawak, iaitu 400 pegawai awam telah meletakkan jawatan dan kebanyakan mereka adalah guru-guru yang mengajar di sekolah Melayu di Sarawak pada waktu itu. Okay, kesannya 22 buah sekolah Melayu telah tutup ini disebabkan mereka membantah pengeluaran perkeliling nombor 9 oleh kerajaan British pada waktu itu. Dan gerakan anti penyerahan ini mencapai kemuncaknya apabila Rosli Dobie telah membunuh Sir Duncan Stewart, iaitu Gabenor Sarawak yang kedua ini pada 3/12 tahun 1949. Okay, ini telah memberi satu tindakan ataupun reaksi yang agresif, reaksi yang keras terhadap penyerahan ataupun menunjukkan bantahan yang keras terhadap penyerahan Sarawak oleh Viner Group kepada kerajaan British. Okay, jadi tindakan yang dibuat oleh Rosli Dobie itu, okay, yang menganggotai satu gerakan yang panggil Rukun 13 yang ditubuhkan di bawah pimpinan Pergerakan Pemuda Melayu Sarawak pada waktu itu. Okay, ini menunjukkan klimaks kepada gerakan anti penyerahan ini sehingga membawa kepada pembunuhan seorang pegawai British. Reaksi terhadap gerakan anti penyerahan oleh Viner Group kepada kerajaan British memasuki tahap yang kedua. Okay, selepas terbunuhnya Sir Duncan Stewart oleh Rosli Dobie. Maka pada 1 Julai 1946, Sarawak secara rasmi menjadi tanah jajahan British. Selepas peristiwa pembunuhan Duncan Stewart, Persatuan Melayu Sarawak telah menyusun semula gerakan anti penyerahan dan menegaskan perjuangan mereka dilakukan dengan cara yang lebih sah, yang sah dan berikut lunas undang-undang. Pada 5 April 1950, Persatuan Melayu Sarawak telah menghantar surat bantahan ini kepada Gabenor Sarawak dan mereka menjelaskan mereka akan mengadakan tunjuk perasaan secara besar-besaran tetapi tidak dibenarkan. Pada 30 Ogos 1950, setiausaha Persatuan Melayu Sarawak dan yang dipertua Barisan Pemuda Sarawak telah ke Singapura untuk bertemu Anthony Brooke bagi menentang gerakan penyerahan itu, tetapi usahanya juga gagal. Ok,
Okay, inilah reaksi yang baru ni selepas peristiwa pembunuhan Duke Stewart. Okay, usaha yang dibuat oleh Persatuan Melayu Sarawak, okay, untuk meneruskan bantahan mereka terhadap penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. British menasihatkan Persatuan Melayu Sarawak supaya menghentikan penentangan dan memberi jaminan kerajaan British akan membimbing dan membantu rakyat Sarawak untuk memperolehi pemerintahan sendiri pada satu masa nanti. Jadi Persatuan Melayu Sarawak telah menamatkan gerakan anti penyerahan pada tahun 1951. Jadi dengan ini British telah berkuasa sepenuhnya dan penyerahan Sarawak oleh Vinerbrook kepada kerajaan British tidak lagi mendapat tentangan.